Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan perbincangan kita untuk kita selesaikan example 2. Example 2 adalah learning outcome 3.1b dan juga learning outcome 3.1a. Dalam example ini, kita akan fokuskan kepada bagaimanakah kaedah ataupun problem solving strategy. Strategi untuk kita menyelesaikan masalah berkaitan dengan circuit analysis. Sebelum ini kita dah pun bincangkan tentang bagaimana untuk kita identify series and parallel circuit, serta kita telah pun bincangkan apa dia equation bagi series dan parallel circuit. Dalam video kali ini kita akan applykan konsep yang kita telah bincangkan dalam dua video sebelum ini. Soalan example 2 dia kata find the equivalent capacitance of the arrangement of capacitors as shown in figure 3.4. Equivalent capacitance maksudnya total capacitance. Okay, sometimes dia gunakan perkataan total, sometimes dia gunakan perkataan effective capacitance. So, itu soalan yang pertama, dia minta equivalent capacitance. Soalan yang kedua, sebenarnya ada dua soalan ataupun dua target dalam example ini. Soalan yang kedua dia minta find the charge on each capacitor if VAB is 20 volt. Now, to solve the first part of this question, we use problem solving strategy number 1, 2 and 3. And for the second part, we are going to use problem solving strategy number 4 and 5. Okay, kerana pada second part dia minta the charge on the capacitor. So kalau kita nak cari the charge on the capacitor, kita kena gunakan nombor 4 dan nombor 5. Begitu juga dengan voltage across the capacitor. So, untuk kita selesaikan masalah ni, saya nak buat pengiraan saya dalam table. Mengapa saya lukiskan dalam table? Kerana saya nak tunjukkan bahawa problem solving ini ataupun pengiraan kita ini lebih teratur dan pelajar semua boleh lihat dan teratur. Saya harap pelajar semua cuba lukiskan table tanpa diagram terlebih dahulu, ataupun nak lukis diagram pun boleh juga. Sebagaimana yang kita nampak sekarang. So, ada 4 kolom, ada diagram C, Q and V. So, cuba buat dalam table. Nanti apabila pelajar semua dah terbiasa ataupun dah memahami problem solving strategy, maka mungkin boleh kita skip lukis table dan buat seperti biasa. Okay, so amat penting untuk kita faham problem solving strategy dalam analisis circuit. So the first step is to draw diagram. Okay, so walaupun soalan dah bagi diagram yang cantik, kita jangan cuba untuk gunakan diagram pada soalan sahaja. Okay, sebaliknya kita salin balik diagram itu ke dalam kertas jawapan kita. Okay, so setelah kita salin, kita labelkan diagram. Usually, saya akan labelkan dengan label C1, C2, C3 dan C4. Okay, so dahlah kita salin diagram, kita pun labelkan. Identify kuantiti C1, C2, C3 and C4 dengan betul dalam kertas jawapan. So C1 dalam kes ini adalah 2 microfarad, C2 is 1 microfarad, C3 is 5 microfarad and C4 is equals to 4 microfarad. And we also know that VAB ini juga boleh kita panggil sebagai V total ataupun V effective, ataupun sekadar simbolnya biasa digunakan V saja. Okay, so untuk perbincangan kita, saya akan gunakan V effective. Okay, that is equals to 20 volt. Okay, begitu juga dengan simbol yang kita gunakan. Okay, C1, C2, C3, C4 mesti kita tuliskan nombornya dengan betul dan dengan teliti. Okay, so setelah kita lukiskan diagram, kita identify ada berapa nodes yang ada dalam diagram itu. Dalam diagram ini, kita dapati bahawa terdapat dua nodes. So, dalam diagram yang pertama, ataupun saya akan namakan diagram ini sebagai diagram A.
kita dapati bahawa C3 and C4 share two common nodes. Maksudnya, C3 berkongsi dua nodes yang sama dengan C4. Ada dua nodes. Let's label that as a small letter A and small letter B. Okay. So, C3 bersambung terus dengan A dan B. C4 juga bersambung terus dengan A dan B. If it share two common nodes, therefore, C3 and C4 are connected in parallel. Now, we can calculate C3 and C4. So, C3, 4. Okay. So, kita nak cari effective capacitance bagi 3 and 4. So, C34 is equals to, so, untuk parallel circuit, C34 is equal to C3 plus C4. Jangan lupa gantian 5 micro plus 4 micro. Okay. Dan unit bagi ini adalah farad. So, jawapan kita adalah 9 micro farad. Okay. So, itu C34. Now, apa dia problem solving kata? Combine capacitors that are in series or in parallel. So, sekarang ni kita sudah pun combine kan capacitor 3 dan 4 following the derived formula. Ini formula yang kita derive dalam video sebelum ini. Redraw the circuit after every combination. So, sekarang ni bila kita dah kira 3 dan 4, C3, 4, kita lukis balik dengan menggabungkan capacitor yang telah pun kita kira C efektifnya. So, dalam kes ini, kita ada C1, C2 belum gabung lagi. C3 dan C4 kita telah gabungkan. So, menjadi C3, 4. So, dua capacitor ni kita gabungkan jadi C3, 4. Dan kita lukis balik. Redraw the circuit. Ini yang kita panggil sebagai circuit reduction. Okay. Kita makin lama makin kecilkan circuit. Daripada 4 jadi 3. So, next step apa? Next step kita pun teruskan dengan analisis kita dalam figure B yang kita telah pun lukiskan yang baru. So, dalam B kita dapati bahawa there is no nodes between C1 and C2, C2 and C34. Therefore, saya boleh conclude C1 C2 and C34 are series. So, dia series. So, kita boleh cari equivalent capacitance for capacitors that are connected in series by using. So, ini adalah pengiraan terakhir kita untuk cari effective capacitance. So, C effective is equals to 1 over C1 plus 1 over C2 plus 1 over C34. Jangan lupa kita inversekan 1 over untuk cari effective capacitance. Dan kita pun kan membuat gantian 1 over 2 micro plus 1 over 1 micro plus 1 over 9 micro, and then kita inversekan jawapan kita. Jangan lupa bahawa micro sebenarnya adalah eksponen negatif 6. Jangan pula kita tekan 1/2 tambah 1/1 tambah 1/9 tanpa kita ambil kira eksponen negatif 6 dalam pengiraan kita. Cuba tekan kalkulator sekarang dan tengok sama ada jawapan kamu betul ataupun tidak. Betul atau tidak cara kamu menekan kalkulator. Jawapan bagi C efektif example tu adalah 6.207 exponent negative 7 farad. So that's the answer.
for example 2, the second part. Okay. So, apa yang berlaku di sini adalah kita sebenarnya menggabungkan ketiga-tiga capacitor ini dan kita jadikan dia sebagai satu capacitor yang dipanggil sebagai C effective ataupun effective capacitance. So total C1, C2 and C34 adalah 6.20 exponent negative 7 farad. So that's the first part of our calculation. Now, the second part is that we want to find the charge on each capacitor. So to find the charge on each capacitor, dalam problem solving strategy number 4, okay, dia kata to find the charge or the potential difference across one of the capacitor, start with your final equivalent capacitor and work back through the circuit reduction. Okay, so dalam circuit reduction, apa yang kita lakukan adalah kita kecilkan circuit. Maksudnya daripada diagram A pergi kepada diagram B, pergi kepada diagram C. Apabila kita nak cari voltage ataupun charge, kita kena patah balik, work back, buat pengiraan patah balik, okay? Daripada C ke B ke A. Okay? Daripada C ke B ke A. So, sekarang ni daripada C, okay? So, sekarang ni kita nak cari, tadi kita nak cari capacitance melalui circuit reduction. Sekarang ni kita nak cari Q dengan kita patah balik gambar daripada gambar C, okay, kepada gambar B kepada gambar A. So kita tengok gambar C. So untuk kita work back through our circuit reduction, kita kena apply equation yang kita dah bincang sebelum ini. Ini equation 3.1, 3.4, 3.2, 3.7 and 3.5. Okay. So equation yang kita nak kena apply bila kita nak cari charge ataupun voltage, basically adalah equation yang paling penting, C is equals to Q over V. Bagi series circuit, kita kena tahu bahawa Q1 is equals to Q2 is equals to Q3 dan seterusnya Q effective. Okay. So ini bagi series. Dan bagi paralel, V1 is equals to V2 is equals to V3 is equals to V effective. Ini bagi paralel. Dan juga bagi voltage dalam series, kita ada V effective is equals to V1 plus V2 plus V3. Bagi charge dalam parallel circuit, kita ada Q effective is equals to Q1 plus Q2 plus Q3. So ini equation yang kena sentiasa bermain dalam fikiran kita sewaktu kita melakukan pengiraan daripada gambar C kepada gambar A. So apabila kita nak lakukan pengiraan, kita kena fikir apakah kuantiti yang sama dalam circuit itu. Ataupun kita tengok adakah voltage sama ataupun charge yang sama. Kita tengok circuit itu connection dia series ataupun paralel. Okey, kita start, tak semestinya kita start dengan diagram C, kita boleh start dengan figure B. Okey, biasanya saya akan start dengan gambar sebelum jadi gambar yang final. Okey, gambar sebelum gambar final. Yang ini gambar B. Okey, so dalam gambar B kita tahu bahawa apa yang sama. Kita fikir dalam circuit diagram B ni apakah kuantiti yang sama. Ini adalah series circuit. Kuantiti yang sama adalah charge Q1 is equals to Q2 is equals to Q3 4 is equals to Q total. Okay. So maksudnya kalau kita ada Q effective, kita boleh cari Q1, kita boleh cari Q2, kita boleh cari Q3, 4. Mana nak cari Q effective? 。
effective charge ataupun total charge, kita refer kepada diagram C. Kerana di sini ada C effective ataupun effective capacitance. Given that C is equals to Q over V. Okay. So, apa yang sebenarnya berlaku adalah di sini effective capacitance is equals to total charge ataupun effective charge over V total ataupun V effective. Okay. So, ketiga-tiga kuantiti ni kena konsisten. Kita tak boleh pakai Q1, kita tak boleh pakai V1 dan sebagainya. Kalau total, mesti total. C total is equals to Q total over V total. Given that C total is calculated from our first part, 6.207 exponent negative 7, that is equals to Q total effective over V effective, that is 20. So, we obtain value of Q effective ataupun total charge, which is equals to 1.2414 exponent negative 5 column. Okay. So, itu jawapan kita. Itu jawapan bagi Q effective. So, kita tengok balik. Kita dah dapat value Q effective. Q effective sama dengan Q1 sama dengan Q2. So, automatically kita pun dapat value Q1. Kita juga dapat value Q2 sama dengan Q effective, which is 1.2414 exponent negative 5 column. Okay, so unit bagi charge adalah column. Now, kita nak cari Q3 dan Q4. Daripada diagram B, kita gerak pada diagram A. Dalam diagram A, bila kita nak cari Q3 dan Q4, kita tengok capacitor 3 dan capacitor 4. Capacitor 3 dan capacitor 4 adalah disambungkan secara paralel. So, bila disambungkan secara paralel, dalam fikiran kita, kita kena tanya diri kita paralel apa yang sama. So, dalam parallel circuit, value yang sama adalah voltage. V3 is equals to V4 is equals to V3 4. Dan biasanya, kalau dalam parallel circuit, kita kena kira menggunakan equation C is equals to Q over V. Okay. Yang mana C3 is equals to Q3 over V3 dan C4 is equals to Q4 over V4. Kita sudah ada C3 dan C4. Kalau kita dapat cari V3 dan V4, maka kita boleh cari Q3 dan Q4. Untuk dapat V3 dan V4, kita tahu V3 is equals to V4 is equals to V34. Mana nak dapat V34? Kita kira V34 dengan menggunakan equation C is equals to Q over V. So, C34 is equals to Q34 over V34. Now, our objective is to find V34. C34 is calculated in our first part of calculation, that is 9 microfarad. Q34 is equals to effective Q is equals to Q1 is equals to Q2. So, yang ni So, Q34 dekat sini. So, Q34 sama dengan total charge. So, that is equals to
1.2414 exponent negative 5 over V3 4. Reason sebab apa saya ambil 4 titik perpuluhan adalah kerana saya rasa saya akan gunakan dalam pengiraan yang seterusnya. Okay, so untuk elakkan daripada round of error. So I end up V34 is equals to 1.379 volt. Therefore, we can calculate the value of Q3. So substitute saja. C3 is equals to 5 exponent negative 6, 5 micro. Q3 over 1.379. So kita akan dapat Q3 is equals to 6.895 exponent negative 6 column. Okay, so manakala C34, okay, saya terpaksa buat kat sebelah, dah tak muat. Okay, C4 is 4 microfarad. So that is equals to Q4 over V4 is equals to V34 is equals to V3, which is 1.379. And we rearrange the equation to find Q4. And we have the value of Q4 is 5.516 exponent negative 6 column. Okay, so kalau pelajar semua rasa benda ni sukar, ini adalah kali pertama pelajar semua selesaikan masalah dalam circuit analisis. So ianya adalah normal. Nanti dalam kelas nanti kita akan buat beberapa lagi soalan untuk memperkukuhkan pemahaman pelajar. Now, bila dah faham, bila dah biasa buat nanti, perkara ini pelajar semua akan buat dengan natural. Okay, so itu saja untuk video kali ini. Thank you for listening, thank you for watching. Terima kasih kerana menyalin dalam masa 22 minit ni. Okay, Assalamualaikum. Terima kasih.